Assalamualaikum dan selamat datang satu lagi video pandang petang pada Aman Zomai. Hari ini kita ada sebuah lensa daripada Sony. Yang menarik tentang lensa ini ialah lensa ini boleh di-pairkan dengan peranti pintar anda, dan ianya compatible dengan Android dan juga iOS. Apa yang di dalam tangan saya ini sekarang ialah sebuah peranti diberi nama Sony QX100. QX100 mempunyai sensor 20.2 megapiksel, lensa Carl Zeiss dengan f1.8. Ia mampu melakukan digital zoom. Dan jika saya boleh tunjukkan rupa fizikal di sini, pada bahagian atas terdapat butang kuasa. Terdapat juga butang untuk shutter dan juga untuk melakukan zoom in zoom out. Di sini terdapat tempat untuk memasukkan kad micro SD. Dan peranti ini compatible dengan NFC dan juga Wi-Fi. Dan jika saya boleh tunjukkan pada bahagian belakang QX100 ini ialah terdapat dua prong ini . Dan ini digunakan oleh anda untuk jika saya boleh buka dengan lebih elok sikit, melekatkannya pada bahagian belakang telefon anda. Ianya boleh, ia akan mengetik bahagian belakang . Dan kami difahamkan ianya hanya untuk peranti yang tidak besar daripada 5 inci. Kerana jika sekiranya anda menggunakan peranti seperti Sony Xperia Z Ultra sebagai contohnya, Tak boleh. Ia tidak cukup besar untuk melekat pada bahagian belakang peranti tersebut. Dan apa yang kami rasakan menarik ialah anda boleh mengambil gambar terus pada sini. Dan dia boleh menyimpan gambar tadi di dalam memorinya sendiri ataupun ke dalam memori peranti yang anda pairkan tadi. Dan anda boleh mengawal juga zoom in zoom out dan juga mengambil gambar daripada peranti anda ataupun terus daripada QX100. Dan saya akan serahkan kepada Aman sekarang kerana Aman punya satu lagi peranti iaitu QX10. Dan Aman, ceritakan tentang peranti anda. Satu lagi lensa kamera daripada Sony ialah QX10. QX10 membawakan lensa 18.2 megapiksel, dan sama seperti QX100 yang bolehkan lensa kamera ini dihubungkan ke peranti Android dan iOS dan menggunakannya sebagai kamera dengan kualiti yang lebih baik. Jika saya boleh tunjukkan, bahagian belakangnya boleh dibuka dan ia turut menyertakan bateri yang boleh ditanggalkan. Dan berbeza dengan QX100, bahagian micro SD terletak pada bawah bahagian bateri pada QX10. Kedua-dua QX10 dan QX100 ini akan hadir ke pasaran Malaysia pada bulan Oktober ini. Harganya masih belum diketahui lagi buat masa ini. Jadi sekian pandangan pertama daripada kami untuk lensa kamera terbaru pada Sony.